Tara. Eh, kejap. Adoi, nak bagi awak daripada ibu Pak Nil. Ini adalah air cooler. Ya Allah. Cuba buka. Depan buka. Yalah. Betul ke? Tapi kadang-kadang kalau Pak Nil tak bagi pun, saya pernah beli juga. Oh, iya ke? Setiap kali Pak Nil bersiaran. Wah, antara dia. Terjebak lah. Nak pula beli yang kalau ada buat orang kanan. Saya kalau tengok yang mama tu. Cari. Serius. Itu dia kena. Awak boleh letak ais. Kan? Awak boleh letak atas. Dekat atas ni pun ada tempat ais. Awak boleh letak atas sini. Nice. Sini dia boleh letak ais kat sini. Kat dalam ni pun dia boleh letak ais. Yep. Yang ini, yang minum kau. Dia pun cakap, boleh jodoh lah Pak Nil. Datuk Rasil. Datin Farah. Yang ini, you letak kat peti ais dekat freezer. Okay. Bila sejuk jadi batu, you masuk dalam tu letak air. Terimalah hadiah daripada Pak Nil. Happy birthday. Tak nak bagi.